first thing I buat bila I bangun adalah I akan minum segelas air. Lepas tu I akan jumpa anak-anak buah I. Sebab I akan dengar suara dorang kat luar. So I akan jumpa dorang. First person I akan contact after I bangun adalah I punya boyfriend. Tapi jangan beritahu siapa tau. Of course I can wear lipstick in 20 seconds. I can wear lipstick in 5 seconds.